Kumayan Lagoon. Kak ini pantai. Ada ibu. Gelap pantai. Kayu-kayu apa dia? Adik pandai duduk gitu. Abel duduk tak duduk kat gitu dia, kat ikat dia. Ini makai apa ni? Wow, saya makai kuah je ke? Apa dia? Saya makai kuah je ke? Makanlah, makai kuah je ke? Ah, saya nak makan nasi. Habis dia makai. Tengok. Dia kata Tom Z. Tom Z. Kata Tomie, bukan Tomie. Kata Tomie putih, lebih kurang macam Tomie putih. Tapi asal lain. Tom Z. Ni di Kemayang. Kemayang ke apa ni? Kemayang Legung. Kemayang Legung. Hai, pakat try, pakat try sek kita.